Mayat seorang lelaki berusia lingkungan 40-an ditemui terapung di perairan Sungai Perak Permatang Pelanduk Labu, Kubung, Teluk Kintan. Ketua Polis Daerah Hilir Perak ACP Ahmad Adnan Basir berkata mangsa ditemui kira-kira pukul 2 petang dalam keadaan tertiarap dan tersangkut di tepi sungai. Keadaan mayat yang kembung menyukarkan proses pengecaman dibuat selain tiada sebarang dokumen pengenalan diri ditemui pada mangsa. Mayat dikenal pasti sebagai seorang lelaki dewasa warga negara tempatan berdasarkan parut suntikan BCG di sebelah kiri. Berkulit gelap, tubuh sederhana, besar dan tinggi sekitar 170 cm. Mayat kemudiannya dibawa ke Hospital Teluk Intan dan diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai kehilangan ahli keluarga atau rakan diminta tampil memberi keterangan bagi membantu siasatan. Sebarang maklumat boleh disalurkan kepada Pegawai Penyiasat Inspektor Al-Ihsan Burhan atau Ibu Pejabat Polis Daerah Hilir Perak.